verb. Kata kerja ada bentuknya itu sendiri. Apa gunanya was dan were? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Selamat bersua kembali. Sebelum ini, kita sudah belajar verb to be present tense. Untuk video kali ini, kita akan belajar verb to be past tense. Jom! Verb to be past tense ada dua. Yang pertama ialah was dan yang kedua ialah were. Okay, was untuk singular ataupun keyword dia kita panggil so solo. Sebab apa solo? Sebab singular ini ialah satu. So keyword dia kita pakai so solo. Supaya apa? Supaya senang kita nak ingat. Yes. Were untuk plural. So keyword dia kita pakai people. Sebab apa people? Sebab ramai. Okay, untuk was apa kata yang menggunakan was ini so kita ada kat sini, kita tengok I, he, she, it. Ataupun kalau contoh nama orang, sini saya guna Lee Kuang So lah Lee Kuang So. So dia seorang, walaupun nama dia ada tiga patah perkataan, tapi dia hanya seorang. Okay, so sini bawah ni juga saya ada tunjuk contoh sekali, the man the man. Tapi orang kata kenapa guna the man The woman tak boleh ke? Boleh juga, tak ada masalah. Ini saya tunjuk contoh sahaja. So ini semua ialah singular. Okay, untuk were pula untuk were kita ada you, they, we, Tom and Jerry, the candidates. Okay, so ini ialah plural. Maksudnya sekiranya kita menggunakan semua yang ada dekat atas ni, ayat dia tu kena plural lah. So kena pakai were. So kita tengok the candidate tu ada S kan. So maksudnya dia ramailah calon-calon. Dan juga Tom and Jerry, so ada dua nama situ Tom satu, satu lagi dan Jerry. So Tom and Jerry ada dua. So untuk verb to be functions ada empat seperti mana dalam video yang sebelum ni saya cerita verb to be functions dia ada empat. So sama juga untuk past tense, verb to be ni functions dia ada empat. Yang pertama ialah ongoing actions Bagi yang tak tahu ongoing actions ni apa, ialah benda yang sedang berlaku ataupun satu tindakan yang sedang berlaku tapi benda tu dah lepas Yang kedua ini ialah passive voice. Passive voice ini ialah suara pasif Maksudnya macam mana ayat dia macam kita buat dimakan, terkenal, semua ayat yang ada di dengan ter itu kita akan pakai passive voice. Untuk main verb main verb ni ialah kata kerja utama. Kata kerja utama ni apa Kita nak senang cerita, kita ingat adjective saja. Maksudnya lepas verb to be tu ada adjective. Okay, yang keempat ialah compliment. Compliment ini ialah pelengkap. Okay, so kalau pelengkap selepas verb to be itu kena ada noun ataupun pronoun. Okay, yang pertama ialah ongoing action. So, SN inilah untuk singular. Kita tengok ayat yang pertama. Arthur was practicing his speech. Maksudnya apa? Maksudnya Arthur sedang berlatih ucapannya So, benda ni memanglah kita kata ayat tu sedang, tapi benda tu dah berlaku. Bila kita guna verb to be yang past tense ini, maksudnya benda itu dah berlaku. Maksudnya apa? Maksudnya Arthur sedang berlatih ucapannya pada waktu itu. Okay, kita tengok contoh yang kedua. She was playing the electric guitar. So, ini maksudnya apa Maksudnya, dia sedang bermain gitar elektrik Dia ni perempuan lah sebab kita guna she Okay, so macam tadi lah Arthur itu seorang singular She itu pun singular Okay, kita tengok ayat yang ketiga He was baking chocolate indulgence cake. Ayat ini bermaksud dia sedang membakar kek coklat indulgence Kek coklat indulgence ni memang sedap sekali Saya memang minat lah coklat indulgence ni. Okay, so kalau kita tengok dia punya persamaan dia, maksudnya semua ayat-ayat singular ni dia pakai was lah Was. Dan juga kata kerja dia yang warna hijau tu ialah kata kerja Kata kerja dia
apa kita tambah dekat kata kerja tu, kita modify. Kita modify macam motor lah, motor kereta orang modify, lori pun ada orang modify, kereta api pun ada orang modify. So maksudnya kata kerja ni pun kita kena modify jugalah. So kalau kita tambah ing dekat belakang dia, bila dia bertemu verb to be ni yang warna merah ni, so kita tambah kata kerja ing, so bermaksud benda tu sedang berlaku. Tapi bila kita tengok je ataupun bila kita dengar ada je was ini, orang dah tahu oh benda tu sebenarnya dah berlaku. Tapi bila ada ing ni, dia menceritakan benda yang dah berlaku pada ketika itu. Itu dia. Okey, jom kita tengok pula ongoing action untuk plural. Okey, ayat yang pertama. You were singing in the toilet last night. Ayat ni maksudnya apa? Maksudnya awak sedang menyanyi di dalam tandas semalam. Pada waktu itu, awak sedang menyanyi. Tapi bendanya dah lepas. Alamak, perkataan night tu. Kena gigit dengan red panda ni saya rasa. Dia lapar ni, dia rembat sikit huruf I tu. Tak apalah, kita halal lah, sedekah lah. Sepenuh covid ni kita sedekah lah, seloknya. Okey, kita tengok pula ayat yang kedua. They were enjoying the meal. Maksudnya apa? Mereka sedang menikmati hidangan itu. Pada ketika itu. Okey, kita tengok ayat yang ketiga. Ayat yang ketiga. Tom and Jerry were chasing the cheese. So, maksudnya apa? Tom and Jerry itu ada dua orang ni. Dua orang pula. Tom and Jerry, dua makhluk ini. Dua makhluk ini sedang mengejar apa? Mengejar cheese, keju itu. Okay, so benda ini semua, pekerjaan atau tindakan ini semua sebenarnya sudah berlaku lah, telah berlaku. Tapi bila ayat ni, bila ada ing ni, ongoing action, maksudnya benda tu sedang berlaku pada ketika itu. So inilah salah satu fungsi verb to be. Untuk was dengan were ni nak ceritakan benda yang berlaku pada ketika itu, tapi dah berlaku. Okay, alright, so kita tengok pula untuk passive voice. Passive voice, suara passive untuk singular. Ayat pertama, the man was driven by his anger. Maksudnya apa? Maksudnya laki-laki itu telah kata dipandu dengan kemarahannya. Ayat ni canggih sikit lah. Saya bagi canggih lah, campur-campur. Okay, so maksudnya apa? Maksudnya ayat passive ni macam saya katalah, macam dimakan, terkenal apa semua. So kalau apa ni, untuk ayat ni maksudnya dipandu lah, dipandu. So bila kita nak buat ayat dipandu, dimakan, ditolak, diambil ke apa. So bila ada ayat di dengan ter itu, kita kena pakai lah orang kata passive voice. So kena ada verb to be dan juga past participle. Okay, alright, kita tengok pula ayat yang kedua. Ayat yang kedua, her heart was stolen by a specialist surgeon. Okay, ayat ni ayat yang canggih jugalah. Sebab apa kata her heart, hati dia, kata her heart, hati dia telah dicuri oleh seorang pakar bedah. So dia ni bukan saja pakar dalam bedah-bedah ni, dia pakar juga curi hati orang ni. Itulah kata bila cinta berputik, guys. Alright, so kita tengok pula seterusnya ayat yang ketiga. It was made in United Kingdom. So it was made in United Kingdom ni apa? Maksudnya ia telah dibuat, telah dibuat di mana? Di United Kingdom. So kalau awak-awak semua kalau perasan, yang warna merah itu ialah verb to be. So ini untuk singular, so kita pakai was lah. Manakala yang warna hijau tu kata kerja itu dalam bentuk past participle. Okay, passive voice untuk plural. You were fetched by your beloved parents. Maksudnya awak telah, orang kata, dijemput oleh ibu bapa yang disayangi. Maksudnya awak telah dijemput oleh ibu bapa awak yang disayangi. So maksudnya ayat ni kalau plural kita kena pakai were, dan kata kerja yang warna hijau tu kena dalam bentuk past participle. The candidates were chosen as finalists. Maksudnya calon-calon itu telah dipilih sebagai finalis. Macam saya kata tadi, candidate ni ada S, maksudnya ia ialah plural. So chosen, chosen ialah past participle bagi perkataan choose. Okay, so kita tengok contoh yang ketiga.
We were treated nicely as visitors. We ini ialah plural. Were treated, telah dilayani dengan baiknya, nicely as visitors, sebagai pelawat. So ingatlah, bila plural kita akan pakai were lah untuk verb to be. Dan untuk passive voice, ayat di ataupun ter ini mesti menggunakan kata kerja dalam bentuk past participle. Past participle ada sesetengah perkataan dia guna belakang dia tu ada en, kadang-kadang sesetengah perkataan tu dia guna yang dalam bentuk past tense tu yang ada ed dia sama je past tense dengan past participle tu dalam bentuk yang sama. So itu kena check lah, kena tengok. Kalau tak tahu, google saja, senang saja. Alright, so kita tengok pula bila ada verb to be, bila ada past participle. So maksudnya ayat itu ialah di, di ataupun ter, diambil, dimakan, terkenal, termakan. So macam itulah ceritanya. Cumanya bila kita guna was dengan were ini, maksudnya telah berlaku, telah dimakan, telah terkenal, telah diambil, telah dijemput, telah dipilih, macam itulah. Okay, kita tengok fungsi yang seterusnya, iaitu main verb untuk singular. Main verb ini apa benda main verb ini? I was determined to grab the opportunity. Maksudnya ialah saya telah bersungguh-sungguh untuk mengambil peluang itu. Determined itu ialah adjective. So singular kita pakai was lah, I was macam itu. Okay, so kita tengok untuk ayat yang kedua. She was not gorgeous in those years. Dia tak terlalu cantik. Gorgeous ini apa? Gorgeous ini maksudnya sangat cantik. So not gorgeous maksudnya tak sangat cantik in those years. Maksudnya tahun-tahun sudah tu tak cantik macam ni. Sekarang ni tiba-tiba orang kata cantik lain macam. Gorgeous, paling cantik. Tahun ni jadi paling cantik. Mungkinlah sebab banyak beribadat ke apa ke. Okay. So maksudnya tahun-tahun sebelum ni tak cantik kan? Tahun-tahun yang kebelakangan ni, yang akhir-akhir ni kata sangat cantik. Next kita tengok ayat seterusnya. Lee Kwang-soo was an ambitious teenager. Okay, Lee Kwang-soo, walaupun namanya ada tiga perkataan, saya ambil lah nama ini sebab semua orang kenal, semua lah orang suka. Kalau tak suka tu tak tahulah kenapa. Tapi saya majoritinya semua suka Lee Kwang-soo ini. Agak kelakar orangnya, sempoi saja, santai-santai. Okay, Lee Kwang-soo was an ambitious teenager. Maksudnya Lee Kwang-soo ini ialah ambitious teenager, remaja yang kata bercita-cita, kata bercita-cita tinggi. Dia dulu kan remaja, sekarang ni dia remaja lagi ke tak? Sekarang ni dia dah tak remaja dah, dia jadi belia dah. So masa dia dulu jadi remaja tu, dia seorang yang bercita-cita tinggi. Benda dah lepas, sebab tu kita guna was. Okay, so ambitious, gorgeous, determined, ini ialah kata adjektif, kata sifat. Itulah contohnya. Perkataan yang warna hijau ini ialah adjektif. Alright, so kita tengok seterusnya. Main verb untuk plural. Main verb untuk plural, kita tengok contoh yang pertama. You were rebellious when you were a child. Maksudnya awak ini seorang rebellious yang suka, orang kata, suka memberontak. Awak dulu seorang yang suka memberontak. When you were a child, bila apa? Bila awak ni, masa awak kecil-kecil dulu, awak seorang yang suka memberontak. So kalau you, kita pakai were lah. Okay, so rebellious ini ialah adjective. Okay, so kita tengok ayat kedua. We were close friends in the college. Maksudnya kita ialah kawan yang rapat, close friends. So close kat sini bukan maksud tutup, close sini ialah rapat, kawan-kawan yang rapat. Close friends in the college. Dekat college tu kawan rapat lah. Sekarang ni mungkin dah tak rapat, tak tahulah kenapa. So maksudnya dia cerita ni, maksudnya dulu kawan rapat lah, sekarang mungkin sebab ada faktor kerja ke, faktor dah ada komitmen keluarga ke, mungkin kurang sikit lah orang kata. Bukan bermusuhan, jangan bermusuhan. Kita sebagai manusia ni tak elok lah orang kata bergaduh. Kenalah orang kata sentiasa berbaik-baik sesama kita manusia. Next kita tengok ayat yang ketiga. Ayat yang ketiga, Jessica and Victoria were popular in influences. Jessica and Victoria, so ada dua orang dekat sini. Sebab ada and, so kita tahu sini ada dua orang. Sekiranya tak ada and, Jessica Victoria saja itu satu orang. Jessica and Victoria, dua orang ini were popular influences. Maksudnya dulu mungkin dia popular lah, sekarang ni mungkin kurang sikit, dah berubah tangga ke apa ke. Maksudnya kurang dah popular sikit.
sikit. So were popular influences, maksudnya pengaruh, ha, dia lah yang pengaruh orang. Masa tu dia popular lah, eh, Jessica and Victoria. So sekarang ni mungkin dah kurang popular. So sebab itulah ayat dia tulis were, eh, were maksudnya dah berlaku. Jadi kita ingatlah, eh, yang warna hijau ni dia ialah adjective. Rebellious, close dengan popular ini ialah adjective. Okay, so untuk plural kita pakai were. Okey, kita tengok, ha, fungsi yang terakhir itu compliment, eh. Compliment untuk singular. Compliment, pelengkap. Okey, her background story was her secret. Okey, maksudnya apa, eh? Cerita latar belakang tentang seseorang perempuan ni, her background story, eh, ha, latar belakang cerita seorang perempuan ni adalah rahsia dia, her secret. Ini contoh yang pertama. Kita tengok contoh yang kedua. Apa, ya, eh? Contoh yang kedua, he was a firefighter in 1960, eh. Alright, so tengok singular, eh, tadi her background story, eh, cerita dia tu ada berapa? Ada satu je. So sebab tu kita pakai was. Dan ini pun he ni seorang saja, eh. So kita pakai was juga. So firefighter ini ialah noun lah, kata nak, kata nama. Her secret tadi ialah pronoun, eh, kata ganti nama. Alright, kita tengok contoh yang ketiga. Marion was a student of Oxford University. Marion ni dulu dia ialah seorang pelajar, eh, seorang pelajar Oxford University, eh, University Oxford. So sekarang ni mungkin dia dah tak jadi student dah, eh, mungkin dia dah bekerja ke, eh, mana kita tahu, eh. Alright, so student kat sini ialah noun, kata nama. So kita ingatlah, eh, kalau singular kita pakai was. Okay, so untuk yang kataan warna hijau ni, her secret firefighter student ni, inilah semua pronoun dan juga noun lah. Her secret tu, her tu kata ganti nama, kita pakai pronoun lah, eh. Firefighter dengan student tu ialah noun. Okay, kata nama. Alright, kita tengok untuk plural pula, eh. Compliment untuk plural. Ini senang saja, eh. Sama je macam tadi, cuma dia plural. Michael and Anthony were colleagues. Michael dan Anthony lah rakan sekerja. Dulu mungkin dia kerja sekali, eh, satu department ataupun satu syarikat, satu tempat kerja yang sama. So kita dia panggil colleagues lah, eh. Mungkin sekarang ni Anthony tu dah berpindah, eh, kerja lain ke ataupun tempat yang lain ke. So dia bukan rakan sekerja dah lah. So itulah ceritanya. Kita guna were sebab dia dua orang. So colleagues inilah, rakan sekerja ini, ini ialah kata nah, kata nama noun. Tapi perlu diingat, eh, kalau pelajar tak boleh pakai colleagues lah, eh. Tak boleh pakai sebab colleague ni ialah rakan sekerja. So kalau pelajar tak boleh pakai perkataan colleague ni. Contohnya awak nak cerita ni, kawan baik saya ni, colleague saya ni, eh, this is my colleague. Tak boleh. Itulah kawan baik awak. This is my best friend. Boleh lah. Kalau colleague tak boleh, tak boleh. Okay, next kita tengok, eh, ayat yang kedua, eh. Ayat yang kedua, you were her neighbor, eh. Awak ialah jiran dia. Okay, awak ialah jiran dia. You were. Kalau you, kita pakai were. Walaupun you ini seorang, eh, tapi dah nak faham macam mana. Mak Saleh dah tetapkan macam ni, kita ikut je lah. Awak ialah jiran dia, her neighbor. So dekat situ kita nampak ada pronoun kan, kata ganti nama kita guna her. Maksudnya jiran itu ialah perempuan. Sebab her, kalau jiran tu lelaki, kita kata his lah, eh. You were his neighbor. Okay, so jom kita tengok ayat yang ketiga. They were enemies. Mereka ni dulu ialah enemies, musuh, eh. Biasalah kadang-kadang tak puas hati, eh, jadi musuh. Tapi itu ialah benda dah lepas. They were enemies. Okay, maksudnya benda dah lepas, eh, past tense. So sekarang ni mereka dah baik-baik dah, eh, dah jadi macam keluarga, jadi macam kawan, rapat dah, eh. Itulah sebaiknya kita sebagai manusia. Alright, so kita tengoklah dekat sini yang warna merah itu, dia guna were sebab plural. So yang warna hijau ni, ni semua dalam compliment ni ialah noun dan pronoun, kata nama dan kata ganti nama. Kata nama colleagues dengan enemies, itulah. Manakala untuk kata ganti nama yang ada her tu, eh, her neighbor. Kalau nak kata jiran saya, awak ialah jiran saya, eh. You were my neighbor. Macam itu ialah, eh. Senang saja, itu boleh tukar-tukar. Kita bila compliment ni, kena ada verb to be dan kena ada pronoun ataupun noun lah, eh. Untuk jadi compliment. So kalau tak ada verb to be, ayatnya tak tak lengkap. Contohnya, Michael and Anthony colleagues. Macam tu, tak ada verb to be. Jam crank, orang kata, eh. Jam crank. Dia punya ayat itu. Okay.
Okay, so Amber harap semua sekali awak-awak mu fahamlah penggunaan was dengan were dalam ayat itu. Di mana verb to be ini sememangnya untuk empat fungsi itulah. Okay, Amber recap balik empat fungsi verb to be ialah untuk ongoing action and then passive voice, main verb dan juga complement. So untuk empat fungsi ini memang kena pakai verb to be. Barulah orang kata ayat dia itu perfect. So, setakat itu saja untuk video kali ini. InsyaAllah, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki. Kita akan jumpa lagi di video-video akan datang. So, maafkan saya. Selamat Hari Raya. Learning, we are learning.